Tahun 2026 dibuka dengan gegaran istimewa di pentas ZEP Kuala Lumpur apabila Crystal X dan Azlan and the Typewriter bersatu tenaga dalam konsert Rokolusi Kuasa 2 pada 1 Februari 2026 jam 8 malam. Gabungan dua nama besar ini bukan sahaja menawarkan hiburan semata-mata, malah menjadi simbol perjalanan dan evolusi muzik rock Malaysia yang tidak pernah mati, sebaliknya terus berkembang dengan wajah baharu, semangat segar dan sokongan padu peminat lama serta generasi baharu. Crystal X muncul di era 90-an sebagai antara kugiran remaja yang paling mendapat tempat di hati peminat. Dengan karya ikonik seperti Memburu Impian, Seragam Hitam, Suatu Kenangan dan Luahan Hati, mereka bukan sekadar kumpulan muzik tetapi menjadi lambang zaman remaja anak muda Malaysia pada ketika itu. Kini setelah puluhan tahun, Crystal X kembali ke pentas besar dengan tenaga yang lebih matang, membawa bersama warisan rock mereka yang masih kekal relevan. Di sisi lain, Azlan and the Typewriter pula muncul sebagai fenomena selepas tahun 2000. Lagu Jangan Hianati Aku bukan sahaja meledak di Malaysia, malah menembusi sempadan hingga ke Indonesia. Keunikan vokal Azlan dengan nada tinggi dan penuh emosi membuatkan beliau digelar antara vokalis terbaik generasinya. Menggabungkan Crystal X dan Azlan and the Typewriter dalam satu pentas adalah pertembungan dua era. Yang satu mengakar pada nostalgia dan yang satu melakar legasi baharu. Crystal X dan Azlan and the Typewriter membuktikan bahawa karya yang baik tidak lapuk ditelan masa, malah terus hidup di hati peminat. Dengan kolaborasi ini, Republic Muhammad Records memberi isyarat jelas bahawa 2026 akan menjadi tahun kebangkitan semula konsert muzik tempatan. Rokolusi Kuasa 2 bukan sekadar menyatukan Crystal X dan Azlan and the Typewriter di atas pentas, tetapi juga menyatukan dua generasi peminat muzik Malaysia